6 perangai yang kita boleh lihat bila mak abah hantar anak ke sekolah. Senario ini memang saya sering lihat setiap hari sebab saya memang hantar sendiri anak-anak saya ke sekolah. Pelbagai gelagat kita boleh lihat, tetapi ini ialah 6 senario utama yang buat saya tension memekak seorang-seorang dalam kereta setiap pagi. Datang apa? Hanya Allah yang tahu pasnya mana perasaan aku sakit. Sakitnya perasaan aku ni. Siapa yang buat aku ni? Aku marah! Senario pertama, kalau boleh, nak parking betul-betul depan pintu bilik darjah anak dia. Kita ni beratur nak turunkan anak. Kereta berduyun-duyun, beratur satu-satu, hantar nak drop off, jalan. Betul tak? Dan kemudian adalah mak bapak ni, tak sabar-sabar, kita yang tengah barisan cantik, dia potong, park depan pintu sekolah, pun dia berhenti sebelah kita. Nak turunkan anak dia juga. Husnuzon, berfikiran positif. Mungkin anak dia ada bisul kat bontot yang dah 4 bulan tak baik-baik, tak boleh jalan. Fine. Tapi masalah dia, bila ada seorang yang buat macam tu, kat belakang tu, dia pun buat. Dia pun ikut follow. Buat satu lagi barisan. Jadi jalan yang sempit tu ada 2 lane. Dah hara jadi depan sekolah. Tak boleh sabar ke? Senario kedua. Kes ibu bapa misali. Yang ini saya tak tahu nak cakap. Gembira ke, sedih ke, yang pasti memang mengamuk dalam hati. Kita dah beratur depan sekolah, drop off anak seorang-seorang, betul? Sampailah kat yang depan ni, mak abah kat depan ni, depan pintu sekolah, pintu kereta tak buka lagi. Tapi kita boleh nampak dalam kereta apa dia buat. Anak, duit belanja dah ambil. Anak pun keluar wallet nak cek. Buku bawa, cek buku. Tu botol air dia bawa, cek. Lepas tu peluk anak. Oh, cium kiri, cium kanan, cium dahi. Allahu Akbar. 10 minit kau depan pintu pagar tu, kau orang rasa kita orang kat belakang yang beratur panjang-panjang ni tak ada kerja ke nak buat? Awak peluklah anak awak tu kat rumah. Cek dekat rumah, depan pintu pagar, salam, pesan dia, belajar baik-baik, dah bergerak. Kau ingat kita orang ada masa nak layan drama Samarinda depan sekolah kau? Letak dalam beg. Mana beg? Tu lagi, Mami. Nantilah. Tak payahlah gantung beg dekat beg. Senario ketiga. Ibu bapa songsang. Depan sekolah, depan pintu pagar, kita dah beratur dah. Kan? Tengah kita beratur, tiba-tiba dari opposite lane bertentangan, dia datang. Dia tak nak bagi anak dia cross jalan. So, dia pun masuk dekat lane kita. Kita dah berhenti depan pagar. Dia datang masuk. Pam! Depan kita juga. La ilaha illallah. Dah tu, bila dia nak keluar, kita pun nak keluar. Dah bertembung dekat situ. Dah jam satu lagi. Dan seperti biasa, belakang dia akan ada lagi mangkuk-mangkuk yang akan follow. Korang kan, tak boleh fikir panjang ke? Disiplin, brother. Disiplin. Korang duk cerita pasal orang Jepun, terror apa semua ni kan. Kita kat Malaysia tak ada disiplin ke? Orang Islam tak ada disiplin ke? Habis tu, apa kau buat ni? Parking kejam ke depan ni, orang semua nak turunkan anak ni. Aduh. Nombor 4. Ibu bapa lesen kopi. Yang ini memang sedih. Depan sekolah selalunya garanti ada zebra crossing, ya? Yang tempat lintas jalan kaki itulah. Okey? Now, kita ada mak abah yang parking kereta betul-betul atas zebra crossing sebab nak turunkan anak. Subhanallah. Kenapa buat macam tu? Zebra crossing khas untuk pejalan kaki. Awak bawa kereta, awak berhenti tempat lain. Jangan kacau zebra crossing. Nombor 5. Yang ini lebih parah. Zebra crossing tu natang apa? Itulah dia. Dia dah turunkan anak dengan cantik, dia pun drive off, jalan. Dia dah nampak zebra crossing, ada student nak lintas, anak-anak nak melintas kan. Dia tak berhenti bang, dia jalan je.
Yang ini selalu sangat saya tengok. Ini dia baru bawa kereta, dah tak hormat orang jalan kaki. Kau boleh bayang tak kalau kita bagi dia trailer 18 tayar, motor, kereta, apa semua dia kelenyek. Turut melanggar 15 kenderaan orang awam dalam usahanya untuk meloloskan diri. Disiplin bang, disiplin. Zebra crossing nampak orang berhenti bagi mereka lintas dahulu. Yang keenam dan yang terakhir, Grand Prix di pagi hari. Kebanyakan nursery ataupun tadika berada di dalam kawasan perumahan. Dan ya, kita kakak-kakak, abang-abang bawa kereta nak drop offkan anak dekat nursery ataupun tadika, lepas tu kita nak pergi kerja. Dan ya, kita memang nak cepat sebab kita dah terlambat. Tetapi itu bukannya alasan untuk anda bawa 100 km sejam dalam kawasan perumahan. Tiap-tiap hari saya tengok benda ni. Jangan sampai anak orang termasuk bawah kereta engkau. Hormati undang-undang. Dalam kawasan perumahan, bawa dengan lebih perlahan dan berhati-hati. Itu ialah 6 senario yang kita boleh lihat setiap hari, setiap pagi di hadapan sekolah ataupun di hadapan tadika. Anda perlu ingat, sebagai ibu bapa, penumpang kita ialah anak-anak kita sendiri. Dia boleh tengok apa yang awak buat. Dan bila dia ada lesen, dia buat sebiji macam kau buat. Lepas tu naik social media, oh, Malaysian drivers very bad lah, they have no discipline. Hauk engkau. Oi, baik sekali ya. Senario pertama. Wah, tak tahu. Okey. Gen. Salam, salah. Kau drop, kau stop, kau drop, kelentar, apa cerita aku ni? Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.